TV KPM. Alright, masih lagi menyaksikan Road to Success SPM 2020 bersama dengan saya, Akmal Nazri. Baik, tadi kita dah belajar Tasawuf Islam bersama dengan Cikgu Zazali. Dan sekarang ini, kita nak belajar pula bagi subjek Sains Komputer. Saya pasti anda semua dah tak sabar-sabar macam mana kita nak dapat orang kata tips dan juga kata kunci dan sekaligus mendapat keputusan yang cemerlang. Tapi sebelum itu, kita nak tahu jugalah kan siapakah cikgunya. Tapi kena ingat, kita jaga kita belum menang lagi dan sentiasa patuhi segala SOP. Seperti mencuci tangan, memakai pelitup muka dan bila kita dekat tempat orang awam tu jaga jarak 1 meter dan jangan lupa untuk scan QR code. Alright, saya pasti anda dah tak sabar-sabar. Siapa pula cikgu pada petang ini kan yang akan mengajar kita bagi subjek Sains Komputer. Sabar-sabar. Nak tahu juga? Kalau nak tahu siapakah cikgu kita, jom kita tengok siapa guru pilihan hari ini. Silakan. Itu dia, mempunyai pengalaman sebanyak 16 tahun dalam subjek Sains Komputer. Ya, ini betul. Dia Cikgu Maslin daripada Batu Gajah, ya? Betul, Batu Gajah. Apa khabar orang Batu Gajah, sihat? Alhamdulillah. Alhamdulillah. Cikgu, kita nak tanya kepada cikgu lah kan. Pendapat cikgu sendiri mengenai subjek Sains Komputer. Ada yang mengatakan subjek ini senang nak skor. Sebab itulah mereka semua mengambil subjek ini. Betul ke cikgu? Ya, sebenarnya subjek ini memang mudah untuk skor. Okey. Okey. Sebab yang penting sekali pelajar kena ada minat dan kesungguhan. Itu dia punya poin utama dia. Minat dan kesungguhan. Macam tadi cikgu punya ada pepatah tu kan? Apa pepatah dia cikgu tu? Sebaik-baik manusia ialah memberi manfaat kepada orang lain. Iya. Seperti hari inilah. InsyaAllah dengan sedikit perkongsian kita pada hari ini boleh memberi manfaat kepada pelajar-pelajar di luar sana. InsyaAllah, cikgu. Dan boleh saya tahu juga, cikgu, apa kertas Sains Komputer ini? Bila akan dijalankan, cikgu? InsyaAllah pada 25 Mac nanti. Oh, maksudnya tinggal lagi berapa hari saja, cikgu? Tinggal 3 hari saja lagi. Ini orang cakap memang betul-betullah pecutan tak akhir, cikgu, kan? Jadi kepada anda semua yang mengambil subjek ini, silalah setia bersama dengan kami selama 1 jam 30 minit. Okey, alright, itu kata cikgu mengenai subjek ini. Kalau kita ada minat dan juga kesungguhan, insyaAllah kita boleh dapat keputusan yang cemerlang. Tapi cikgu, kita nak tahu jugalah kan pandangan-pandangan pelajar di luar sana mengenai subjek ini. Cikgu nak tahu tak, cikgu? Semestinya. Kalau nak tahu, jom kita tengok apa pula pandangan-pandangan pelajar mengenai subjek ini. Mudah ataupun sukar? Didik TV KPM. Pendapat saya, subjek Sains Komputer ni merupakan subjek yang kita perlu untuk dapatkan A. Sebab kita dah buat kerja khusus yang memberikan kita 20 markah. So, kalau kita usahakan lagi 50 markah, kita dah boleh dapat A-. Kalau kita buat lagi lebih, kita dah boleh dapat A solid. Kalau kita buat lagi lebih, kita boleh dapat A+. Tapi kalau boleh, kita dapatkanlah A+. Sebab siapa yang tak nak A+? Good luck for all. Pada pendapat saya berkaitan subjek Sains Komputer ialah subjek ini boleh dikuasai jika melakukan latihan dengan kerap. Bagi saya, subjek yang agak sukar ialah coding. Dan mungkin saya memerlukan latihan yang agak kerap dan saya yakin pada saat-saat akhir ini saya boleh kuasai untuk bab itu. Cayo! Jadi bagi saya, subjek Sains Komputer ini merupakan subjek yang mudah untuk kita skor dalam peperiksaan SPM ini. Kerana subjek Sains Komputer ni merupakan subjek yang banyak berkait rapat dengan kehidupan seharian kita. Dan dia merupakan subjek yang mudah untuk kita fahami. Jadi, banyakkan membaca. Mana yang tak faham tu kita tanya kawan, tanya cikgu. InsyaAllah dapat membantu kita. Dan jangan lupa, bagi yang Muslim, doa itu adalah kunci kejayaan kita. So, Assalamualaikum dan good luck. Didik TV KPM.
Itu dia pandangan pelajar cikgu kan mengenai subjek ini. Rata-rata semuanya nampak dah bersedialah cikgu. Yalah, tinggal lagi beberapa hari saja kan. Tapi ha, sebelum kita nak mulakan kita punya sesi pembelajaran pada petang ini, ha, kita nak di sini di Didik TV kita ada protokol kesihatan. Jadi cikgu, ha, sebelum kita mulakan, cikgu boleh membasuh tangan menggunakan hand sanitizer, silakan cikgu. Aha, okey, dan saya juga akan mencuci tangan saya menggunakan hand sanitizer. Cuci-cuci sehingga bersih. Alright, dan selepas itu ha, untuk memberi keselesaan kepada cikgu sewaktu mengajar, cikgu boleh membuka cikgu punya pelitup muka dan letakkan di tempat yang selamat dan juga bersih. Macam cikgu dia ada bawa sendiri cikgu punya bekas ni kan? Ha, bunga-bunga. Dan saya pun akan letak di tempat yang selamat seperti Ziplock ini. Alright. Ah, semua pun dah okey, kita dah ikut semua dan menjaga jarak 1 meter. Cikgu, kita nak berhenti rehat dulu atau cikgu nak tengok dulu sekolah pilihan hari ini? Mana satu cikgu nak? Kita berhenti rehat dulu. Oh. Dengar eh, dia minta tau. Kita berhenti rehat dulu. Selepas ini kita akan tahu siapa pula sekolah pilihan hari ini. Road to Success SPM 2020. Didik TV KPM. Didik TV KPM. Murid-murid masuk ke kelas. Sekarang ini kita nak mulakan sesi pembelajaran kita pada petang ini iaitu subjek sains komputer. Tapi sebelum itu, macam Cikgu Maslin tadi, dia minta berhenti rehat, kita pun dah berhenti rehat. Cukup Cikgu? Cukup. Jangan lama-lama. Tak jadi apa kan? Kita nak tahu juga sekolah pilihan hari ini. Siapakah mereka? Mereka ini semua daripada SMK Sultan Yusof Batu Gajah Perak. Assalamualaikum. Selamat petang. Boleh on mic? Waalaikumsalam warahmatullahi. Waalaikumsalam. Okey, Cikgu Maslin, mungkin boleh perkenalkan mereka semua ini kepada penonton-penonton Didik TV. Siapa ni cikgu? Nampak ada Nurin, ada Fahmi cikgu. Silakan. Okey, saya perkenalkan dulu daripada bahagian atas sekali iaitu Nurin Syafika. Nurin. Kemudian, annyeong. Okey. Nur Rushdina. Okey. Okay, Afiq Amirul. Afiq Amirul. Dia seorang je on mic. Muhammad Hilman. Hilman. Fahmi dan Zulkarnain. Ya, Fahmi Hamdan dan juga Muhammad Zulkarnain. Semua sihat ke? Sihat, alhamdulillah. Alhamdulillah, sihat. Alhamdulillah, alhamdulillah, terbaik. Okey, semua dah bersedia. Kita nak mulakan kita punya kelas kita. Dah. Sedih. Okey, Rizdina terbaik. Okey, terima kasih anda semua dah bersedia. Cikgu Masih pun dah bersedia. Jom kita mulakan kita punya kelas kita dengan subjek sains komputer. Dipersilakan, cikgu. Okey, terima kasih kepada Akmal. Sama-sama. Okey, untuk petang ini, kita akan study tentang sains komputer. Baik. Okay. Yang persoalan pertama yang ingin saya tanyakan di sini adalah, okay, apakah perkara yang sepatutnya para pelajar lakukan ketika menulis jawapan? Okay, ada tiga perkara yang perlu diambil perhatian. Yep. Yang pertamanya adalah baca dan fahami kehendak soalan dengan merujuk kepada stimulus yang diberikan, iaitu bahan rangsangan. Okey, okay, bahan rangsangan boleh terdiri daripada teks, okey, grafik, jadual, perbualan dan sebagainya. Okey. Okey. Yang kedua, okey, pelajar perlu mengenal pasti dan gariskan kata kunci dan kata tugas bagi setiap soalan. Baik. Okay, sebabnya di dalam kata kunci ini biasanya boleh diperolehi daripada bahan rangsangan yang diberikan. Okey. Dan kata tugas kita boleh lihat pada arahan soalan. Okey. Dan yang ketiga, okey, pelajar perlu rujuk kepada peruntukan markah. Sebab apa? Pada peruntukan markah ini memberi panduan bagaimana kita nak menjawab soalan tersebut. Okey, kita tengok pula tadi apa yang perlu kita lakukan. Yang ini adalah apakah larangan ketika menulis jawapan. Okey, jangan tinggalkan soalan tanpa jawapan. Jadi pelajar perlu menjawab semua soalan pada bahagian A dan bahagian B. B. Dan jangan keluar awal dari dewan peperiksaan. Sebab kadang-kala idea dan ilham
dia tak datang pada awal waktu, tetapi kadang-kadang dia muncul di akhir-akhir waktu peperiksaan. Waktu hujung-hujung. Tunggu sampai habis peperiksaan. Tapi janganlah lagi satu minit nak habis baru sampai kan? Ya, insyaAllah. Okey, sekarang kita tengok untuk bahagian A. Yep. Okey, pelajar perlu menguasai kesemua topik tingkatan 4 dan tingkatan 5. Mm-hmm. Okey, yang merangkumi 4 bidang iaitu pengaturcaraan dan pengaturcaraan web, mm-hmm. pengkalian data dan pengkalian data lanjutan, pengkomputeran dan interaksi manusia dengan komputer. Okey, bagaimana pelajar nak mengingati terma-terma istilah-istilah yang telah dipelajari Okey, salah satu kaedah dan caranya adalah pelajar boleh perlu melakar peta pemikiran bagi setiap topik-topik yang telah dipelajari. Okey. Okey. So, untuk hari ini, kita akan fokuskan pada bahagian B. Jadi, pada bahagian B, kita akan tengok tiga tajuk yang akan dibincangkan, iaitu pengkalian data, pengkalian data lanjutan dan pengaturcaraan. Okey, jadi semua pelajar dah bersedia? Dah bersedia ke? Semua dah bersedia? Okey. So, kalau dah bersedia, jom kita buat latihan bahagian B dengan teknik yang betul. Alright. Fahmi cukup bersedia. Okay. Relax je, Fahmi. Tunggu sekejap. Okey, kita tengok. Topik yang pertama ialah pengkalian data lanjutan. Okey, okay. Apa yang perlu awak kuasai dalam topik ini? Okey, awak tahu membina pengkalian data hubungan dengan menggunakan SQL iaitu kita namakan dia sebagai bahasa takrifan data DDL, dan awak boleh memanipulasikan data menggunakan SQL iaitu bahasa pengolahan data DML. Jadi pada bahagian ini awak tahu membezakan waktu bila nak menggunakan arahan SQL, DDL dan DML. Okay, sekarang kita tengok kepada soalan. Okay. Anda adalah murid sains komputer yang bekerja secara sambilan di sebuah kedai runcit. Pemilik kedai meminta anda untuk membina satu aplikasi ringkas untuk merekod maklumat barang yang dihantar oleh pembekal. Okay, rajah 3 menunjukkan satu jadual yang telah dibina menggunakan persian pengkalan data. Okey, jadi kalau awak tengok kat situ, okey, sebelum awak nak menjawab soalan, okey, awak kena kenal pasti kata kunci yang terdapat di dalam bahan rangsangan. Okey, Rushdina. Okey, cuba Rushdina. Awak kenal saya pasti. Hui, bersedia betul. Mana satu kata kunci? Okey. Ataupun clue dalam soalan ini. Membina satu aplikasi ringkas untuk merekod maklumat barang. Boleh cikgu? Cikgu nak ke belakang ke cikgu? Okey. Belakang lagi. Itu ke depan. Cikgu kena tekan yang ke belakang. Ke belakang. Belakang lagi, tekan lagi. Lagi. Okey. Yang ini ke cikgu? Nak tulis dia. Oh, nak tulis. Okey. Tekan tu. Okey, yang tadi apa Rushdina? Rushdina mungkin boleh sebut lagi sekali. Membina satu aplikasi ringkas. Membina satu aplikasi ringkas untuk merekod maklumat barang. Barang yang dihantar oleh pembekal. Okey. Itu dia punya kata kunci dia. Okey. Okey, kemudian kita tengoklah rangsangan yang ada. Okey, ada barang, kod barang, nama barang, kuantiti pembekal berserta dengan data-data dia. Okay, sekarang kita tengok kepada soalan dia. Okey. Okey. Lakarkan borang bagi jadual tersebut berserta satu contoh data yang baru. Okey, Fahmi. Okey, apakah dia punya kata tugas atau arahan yang diberikan? Ya, saya ikut. Kata tugas ialah lakarkan borang. Okey, lakarkan borang. Borang. Itu saja. Bagi jadual tersebut. Lakarkan borang bagi jadual tersebut. Okay, lakarkan contoh borang data yang baru. Arahan di sini ada dua arahan
Yang pertama, lakarkan borang. Okey, dan yang kedua, okey, berserta satu contoh data yang baharu. Okey, jangan baca satu, baca separuh-separuh saja. Kena baca arahan tersebut sehingga habis. Okey. Okay, sekarang kita tengok contoh jawapan yang telah dibuat oleh pelajar. Okey, sekarang saya nak minta Nurin. Okey, Nurin cuba awak perhatikan contoh jawapan ini. Adakah dia memenuhi kehendak soalan? Okey, dan boleh memperolehi 10 markah penuh. Ya. Dia tak penuhi soalan, cikgu. Okey, kenapa tu? Kerana dia tak ada tajuk dengan tak ada butang simpan. Okey, tidak ada tajuk dan tidak ada butang simpan. Okey, boleh tak awak bagi cadangan? Okey, apakah tajuk yang sesuai dimasukkan dalam lakaran ni? Okay. Apa dia, Nurin? Nurin nampak ke Nurin? Boleh nampak. Borang bagi jadual. Borang bagi. Borang bagi jadual simpanan barang. Okey, borang bagi. Jadual. Jadual kan tadi awak sebut? Jadual ke? Barang. Borang bagi jadual. Borang bagi jadual apa tu? Barang. Borang bagi jadual simpanan barang. Simpanan barang. Okey, jadi kalau awak nak jawab soalan ni, awak tengok balik kepada rangsangan yang diberikan. Okey, rangsangan yang diberikan, maklumat yang diberikan sini adalah untuk merekod maklumat barang. Okey, jadi borang tadi adalah tajuknya adalah borang merekod maklumat barang. Barang. Okey, itu lebih sesuai jawapan yang diberikan. Maksudnya mesti kena merujuk balik kepada bahan rangsangan yang diberikan. Okey. Okay. So kalau tadi butang tak ada butang. Okey, apa contoh okey butang yang boleh digunakan? Butang simpan. Okey, butang simpan. Okey. Okey, itu contoh jawapan yang pertama. Kita tengok contoh jawapan yang kedua. Dua. Okey, Zulkarnain. Okey, apa pandangan awak? Saya. Adakah contoh jawapan yang kedua ni telah memenuhi kehendak soalan? Belum memenuhi lagi. Tajuk dah ada. Okey, rekod barangan kedai runcit. Kemudian butang simpan dah ada. Okey, apa yang tak lengkap lagi? Soalan minta data yang baharu. Tapi yang jawapan ni dia bagi data yang ada dalam jadual. Okey, bagus. Okey, awak tengok ni B01. Okey, sama juga Okey, datanya ada di dalam jadual. Tidak mengikut kehendak soalan. Okey, nampak macam dah betul dah. Tetapi awak kena semak semula jawapan awak. Okey, sama ada memenuhi kehendak soalan ataupun tidak. Itu sebab cikgu kata tadi, kena baca soalan sehingga habis. Okey. Kita tengok. Okey, ini cadangan lakaranlah. Okey, apabila awak nak melukis borang okey, perlu pastikan ada tajuk, okey, ada label, okey, ada kotak input berserta data baharu dan ada butang. Barulah awak boleh mendapat markah penuh. Okey, boleh ke semua? Semua okey, Afiq. Yeah. Afiq, are you there, Afiq? Okey. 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 Sekarang kita pergi pula pada bahagian B. Okey, rajah 4 mengandungi arahan bahasa pertanyaan berstruktur. Okey, biasa kita sebut SQL. Okey, untuk mencipta sebuah jadual. Okey, jadi awak perlu melihat rangsangan pada rajah 4. Melihat baris demi baris arahan SQL yang diberikan, kemudian barulah awak tengok kepada soalan. Okey, berdasarkan rajah 4, jelaskan sinteks not null yang digunakan pada baris 2 dan 3. Okey, Afiq. Okey, boleh cuba jawab Afiq? Afiq. Okey. Okey. Internet owner tu wajib diisi. Wajib diisi.
Okey, wajib diisi. Adakah itu sahaja jawapannya? Apa yang wajib diisi? Afiq, apa yang wajib diisi? Awak? Awak kena nyatakan dengan lebih terperinci. Kalau wajib diisi tu, kita dia tergantung. Okey. Macam mana jawapan yang lebih lengkap? Medan kod barang dan nombor barang wajib diisi. Okey, sebab kita tengok kat sini not null. Okey. Ada pada medan kod barang dan nama barang. Okey, jadi okey, kedua-dua medan ini okey wajib diisi dan tidak boleh dibiarkan kosong. Okey. Okey. Kita tengok soalan yang kedua. Okey, soalan yang kedua, nyatakan had atas bagi medan nama barang. Okey, siapa lagi yang belum? Itu Hilman. Ah, Hilman. Okay. Ada Hilman. Okey, Hilman. Okey, nyatakan hak atas Hilman. Okey, bagi medan nama barang. Hak atas dia ialah 30. Okey, 30. Kenapa jawapan awak 30? Sebab berdasarkan dengan stimulus yang diberi tu, dekat saiz data untuk nama barangan tu 30. Okey, so kita tengok, kita telah dinyatakan di sini ya, saiz bagi nama barang adalah 30. Hmm. Jadi dia punya aksara yang boleh dimasukkan ya di dalam nama barang adalah 30. Kalau 31 dia tak benarkan ya. Itu maksudnya had atas. Sebenarnya soalan had atas dan had bawah ni okey, awak telah pernah buat ya masa awak melaksanakan kerja khusus ya, pernah ditanya ya. Jadi sebenarnya tak ada masalah ya untuk awak menjawab soalan ini. Okey, kita tengok seterusnya. Okey, tadi had atas. Okey, sekarang kita tengok had bawah. Okey, Dina. Okey, boleh cuba jawab? Had bawah dia satu. Had bawah dia satu? Satu pasal je. Pasal apa? Bukan dua. Sebab dekat situ kan dia dah tulis not none. Maksudnya kan dia tak boleh bagi biarkan kosong. Betul. Bagi satu. Bagus Dina eh. Sebab ini nama barang. So, awak tengok nama barang not null eh. Okey, data dia, medan dia tidak dibenarkan kosong. Jadi dia punya had bawahnya sekurang-kurangnya satu. Terbaiklah Rusdina. Okey, terbaik Dina. Okey, akhir sekali. Okey. Okay, tuliskan arahan SQL bagi menambah medan baharu harga. Yep. Okey, Zulkarnain. Boleh cuba? Ya, saya. Kita guna alter table barang. Alter table barang. Okey. Kurungan add harga double kurungan 5.2. Okey, bagus ya. Tepat sekali jawapan tu. Okey, tapi cikgu nak tanya satu. Kenapa dekat sini awak menggunakan syntax alter? Okey, kenapa tak menggunakan update? Sudah. Macam mana tu cakap nak jawab? Soalan tu minta medan ya tu. Kalau medan kita guna alter, kalau update kita guna untuk data. Okey. Sebab ini nak menambah medan baru ya. Kalau medan baru kita gunakan alter. Okay, tetapi kalau untuk data kita tak bukan update, kita gunakan apa? Insert into kan? Insert into untuk masukkan data di dalam jadual. Okey, tetapi yang ini okey, kita hanya untuk menambah satu medan baru ya dalam jadual barang. Jadi kat sini awak kena bezakan okey penggunaan arahan SQL ya, sama ada okey awak nak membuat perubahan terhadap jadual okey ataupun awak nak membuat okey perubahan terhadap data. Okey. Boleh ke setakat ni? Semua okey. Semua okey? Boleh. Semua okey. Boleh, boleh. Okey, jadi untuk bahan untuk bahasa pertanyaan SQL berstruktur SQL ni, okey. Jadi awak boleh buat dia punya peta pemikiran sebegini, okey, untuk melihatlah sama ada okey awak ingat ataupun tidak ya arahan-arahan yang terdapat di dalam SQL ni. Jadi kalau awak buat macam ni boleh nampaklah. Okey, bila mana awak nak create database, create table ataupun awak nak membuat kemas kini rekod yang terdapat dalam jadual tersebut. Okey, mesti tahu untuk membezakan dia. Okey, itu soalan yang pertama yang berkaitan dengan SQL.
Okey. Boleh kita sambung lagi? Boleh, cikgu. Okay. Silakan. Okey, bagus. Okay, sekarang kita pergi kepada topik yang kedua, iaitu pengkalan data. Okey, untuk tajuk pengkalan data ni, okey, awak mesti kena mahir ya bagaimana untuk melakukan proses penormalan. Okey, bagaimana untuk melakar ya gambar rajah penghubungan entiti ataupun ERD dan juga bagaimana untuk menulis skema hubungan. Okey. Okey, kita tengok soalan. Daripada soalan baru kita boleh tahu awak faham ke tak. Yes. Okey, okay, kita tengok jadual 1 merupakan jadual pinjaman buku di pusat sumber SMK Taman Jaya. Okey. Soalan dia. Okey, ringkas je dia punya stimulus dia, tetapi awak kena okey tengok dia punya jadual dia lah. Okey, soalan bahagian A, nyatakan dua tujuan penormalan. Okey, Afiq. Okey, boleh nyatakan dua tujuan penormalan. Afiq boleh on mic Afiq? Okey. Okay. Yang pertama, meminimumkan kelewahan data. Meminimumkan kelewahan data. Okey, yang pertama. Yang kedua? Yang kedua, mengelakkan pengulangan data. Mengelakkan pengulangan data. Okey, kalau kita tengok jawapan yang dibeli oleh Afiq ni, betul. Tetapi, dia tak boleh dapat dua markah penuh. Sebab apa, cikgu? Zul? Dia dah bagi dah dua tadi. Agak-agak kenapa tak dapat markah penuh? Kenapa, Zul? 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 Sebab jawapan yang dia bagi tu membawa maksud yang sama tu. Okey, bagus, Zul. Okey, tepat sekali So, awak tengok dekat sini kena hati-hati dalam memberi jawapan Jangan memberi jawapan yang setara Elakkan beri jawapan yang setara sebab walaupun jawapan awak betul, tetapi awak tak dapat markah penuh. Okey, agaknya bagaimana nak dapatkan markah penuh, Zul? Satu tu kita boleh ambil yang tu untuk meminimumkan kelewahan data. Okey. Satu lagi kita boleh buat untuk meningkatkan integriti data atau untuk mengatasi masalah anomali. Okey, bagus, Zul. So ini antaralah okey jawapan yang awak berikan mesti kena beri poin yang berbeza. Okey. So okey, kita tengok soalan seterusnya. Okey, bahagian ni yang sedikit mencabar Okey, sebab kita tengoklah markah dia. Okey, untuk yang bahagian B tu 8 markah Apa yang perlu dilakukan? Okey, tuliskan skema hubungan dalam bentuk pernyataan teks yang lengkap sehingga 3NF. Kemudian bahagian C, okey, lukiskan dua jadual yang ternormal. Okey, berdasarkan jawapan yang telah diperolehi daripada 1B. Okey. So, sebelum kita nak menjawab soalan ini, okey, kita buat sedikit ulang kaji. Sebabnya awak kena tahu konsep asas bagi penormalan. Okey, Akmal agak-agaklah. Ya, okey, tahu tak apa yang dimaksudkan dengan penormalan? Penormalan tu jawapannya ada dekat Nurin Syafiqah. Okey. Yang dia akan bantu saya. Nurin. Okey, Nurin Syafiqah. Apa maksud penormalan? Penormalan ialah kaedah analisis jadual berasaskan atribut kunci dan kebergantungan fungsi. Okey, penormalan adalah kaedah kita menganalisis. Jadual-jadual yang ada ni, kita kena analisis berasaskan kepada atribut kunci dan kebergantungan fungsi. Itu maksudnya penormalan. Itu yang dia, jawab tadi tengok macam mata pandang bawah tu tak tahu tengok buku ke. Okey. So, jadi kita buat ulang kaji sikit tentang penormalan ni. Kita tengok pada tahap penormalan Ini dia. Ini ada 4 tahap penormalan di dalam jadual. Okey, mula dengan jadual bentuk tidak normal. UNF ataupun zero normal form bagaimana kita nak tahu sesuatu jadual sebab kita nak analisis. Kita nak analisis, kita kena kenal pasti satu jadual tu dalam bentuk UNF ke dalam bentuk normal pertama atau kita sebut first normal form, bentuk normal kedua, second normal form,
bentuk nombor ketiga, third normal form. Okey. Jadi, kita perlu melakukan proses penormalan ini. Macam mana nak kenal pasti? Okey, kalau bentuk tak normal, okey, jadual dia mengandungi kumpulan yang berulang. Okey, okay. Dia punya lajunya tidak atomik. Kalau bentuk normal pertama, okey, kita kena nak jadikan dia bentuk normal pertama, kita perlu hapuskan kumpulan yang berulang. Okey, pastikan lajunya atomik dan kenal pasti dia punya kunci primer. Okey, daripada bentuk nombor pertama, kita nak jadikan dia bentuk nombor kedua. Apa yang perlu kita lakukan? Kita perlu hapuskan kebergantungan fungsi separa. Okey. Dan yang terakhir sekali, okey, untuk peringkat SPM, okey, ada bentuk nombor yang ketiga. Okey, bagaimana nak jadikan jadual tu tadi dalam bentuk nombor yang ketiga? Okey, kita kena hapuskan kebergantungan fungsi transitif. Okey, kita kembali semula kepada soalan. Okey. Soalan. Jadi kita dah ulang kaji ni. Yep. Okey, kalau kita tengok kat sini, dia melibatkan kebergantungan fungsi okay, untuk melakukan proses penormalan. Okay. Ya, dan cikgu mungkin sebelum kita nak kembali ke soalan tadi cikgu. Okey. Mungkin kita boleh pergi Batu Gajah sekejap. Okey, no makan mi goreng kat sana sedap. Okey, kita nak berehat dulu anak semua, jangan ke mana. Selepas ini kita akan sambung balik kelas kita dalam Road to Success SPM 2020. Didik TV KPM. Didik TV KPM. Alright, alright. Masih lagi menyaksikan Road to Success SPM 2020 bersama dengan saya dan juga Cikgu Masli. Dan bersama dengan pelajar-pelajar kita daripada Batu Gajah ni. Semua okey kah? Okey, lambat sikit. Lambat sikit respon dia. Okey. Jangan gantuk-gantuk. Okey, kita pertama tadi kita kena hype up. Kita kena bertenaga untuk nak sambung balik kelas kita bagi subjek Sains Komputer. Cikgu, jom kita sambung balik kelas kita. Silakan. Okey, kita sambung balik ya. Boleh. Okey, sekarang kita tengok balik jadual ni. Okey, yang pertama kita kenal pasti dahulu. Okey, jadual ini berada dalam bentuk normal yang keberapa. Okey. Okey, kita minta. Kita tanya cikgu ni, Hilman. Tadi Hilman. Saya nampak dia angkat tangan tadi. Okey, Hilman, sekarang awak perhatikan jadual ni. Okey, jadual ni dalam bentuk normal yang keberapa? Jadual tu dalam bentuk normal yang kosong. Okey, dalam bentuk normal kosong ya. Okey. 0 and F. Okey. Kenapa awak kata okey jadual ni dalam bentuk 0 and F? Kerana masih terdapat kumpulan data berulang. Okey, kerana terdapat kumpulan yang berulang ya. Okey, betul ya. Betul ke cikgu? Okey. So kalau awak tengok sini, okey, wujudnya kumpulan data yang berulang, okey, Sains Komputer. Okey, kemudian mencari normu. Mencari normu di sini ya. Okey, wujudnya kumpulan berulang. Okey, kita sebut ni adalah sama ada UNF, kosong NF ataupun dalam bahasa Melayunya bentuk tidak normal. Okey. Sekarang kita tengok jadual ini dalam bentuk kosong NF. Okey. Bagaimana kita nak, sebab kita nak lakukan proses penormalan. Okay? Yeah. Proses, bila kita sebut proses, dia mesti satu per satu. Okay. Okay. Jadi daripada kosong NF, kita akan pergi kepada satu NF. Okay? First NF lah, ataupun bentuk normal yang pertama. Okay. Apa yang perlu kita lakukan untuk jadikan kosong NF kepada satu NF? Mungkin kita boleh tanya Fahmi sebab Zulkarnain dia agak sibuk menggaru mukanya. Fahmi, silakan. Okey, Fahmi. Kerana tidak apa? Kerana awak nak jadikan kosen F kepada satu NF. Apa yang perlu awak lakukan? Kita perlu kenal pasti kunci primer. Okey, kenal pasti kunci primer. So, apa kunci primer di sini? ID murid dan kod buku. Okey, ID murid dan kod buku eh. Okey, awak telah kenal pasti dia punya kunci primer. Okey, yang kedua memastikan laju dalam keadaan atomik. Okey. Okay, sekarang ni sebenarnya laju telah berada dalam keadaan atomik. Okey, kita tengok dalam satu NF wujud kumpulan berulang. Okey, jadi kita kena hapuskan
okey, kumpulan yang berulang tersebut. Barulah daripada okey bentuk tidak normal okey boleh menjadi tukar kepada bentuk normal yang pertama. Okey, bagaimana cara awak nak menghapuskan kumpulan berulang? Okey, kita tengok pada okey pada okey judul buku ni yang berulang ni, jadi kita boleh tuliskan ya ID murid A101 kemudian okey Ali bin Abu. Okey, begitu juga pada rekod yang seterusnya ya, lajur yang ketiga dan yang keempat. Okey, barulah kita telah hapuskan ya kumpulan yang berulang. Okey, kita tengok kat sini. Okey, sekarang ni okey jadual ini telah berada dalam keadaan 1NF. Okey, tidak ada kumpulan yang berulang dan kita telah mengenal pasti ID murid dan kod buku. Okey. Jadi bagaimana kita nak melakukan proses yang seterusnya? Dari 1NF kepada 2NF. Yep. Okey, Dina boleh Dina? Boleh cikgu. Langkah dia kita kena hapuskan kebergantungan fungsi separa. Okey, kita perlu menghapuskan kebergantungan fungsi separa untuk jadikan okey bentuk normal pertama kepada bentuk normal yang kedua. Tapi macam mana nak menghapuskan kebergantungan fungsi separa tu? Atau macam mana tu Rizlina? Kita pecahkan jadual pinjaman tu jadi lagi kecil. Okey, pecahkan. Jadikan dia jadual murid dengan jadual buku dengan jadual peminjam. Okey, jadi tiga jadual. Okey, tepat sekali eh. Bagus Dina. Okey, jadi kita tengok jadual sekarang ni. Okey, hanya satu jadual. Jadi kita nak jadikan dia dalam bentuk second normal form, bentuk normal yang kedua. Kita kena pecahkan dia kepada jadual yang lebih kecil. Okey, sebab kita dapati pada first normal form ini okey wujudnya kebergantungan fungsi separa yang mana kita memerlukan lebih daripada satu atribut kunci untuk membezakan rekod yang terdapat di dalam jadual ni. Okey, iaitu okey ID murid, kita boleh menentukan nama murid. Tetapi ID murid dia tak boleh menentukan kod buku okey ataupun judul buku. Sebab kalau kita tengok kat sini ID murid A101 Ali bin Abu. Tetapi kod buku dia B21 dan sains komputer. ID murid yang sama juga dia tak boleh menentukan judul buku. Pada rekod yang pertama judul buku dia sains komputer. Pada rekod yang kedua judul buku dia mencari normu. Jadi di sinilah wujudnya kebergantungan fungsi separa. Okay. Jadi kita pecah kepada tiga bahagian. Jadi tengok jadual tersebut. Okey, bila kita pecahkan jadual ini kepada tiga jadual baru, okey sebab dia dah dalam bentuk 2NF. NF. Okey. Jadi kita tengok jadual peminjaman ni adalah di mana ID murid dan kod buku boleh menentukan tarikh pinjam dan tarikh hantar bagi buku yang dipinjam. Maksudnya apa? Kalau ada murid ID murid tetapi tak ada buku yang dipinjam, agak-agaknya boleh tak ada tarikh pinjam dan tarikh hantar ni? Agak-agak boleh ke Afiq daripada Rumah Kuning? Tak boleh. Mestilah tak boleh kan? Okey. So itu sebabnya kita pecahkan jadual ini kepada tiga jadual baru. Okey. Dan kita tengok ketiga-tiga jadual tersebut iaitu murid, buku dan peminjaman tidak ada lagi dah kebergantungan fungsi separa. Sebab kita hanya perlukan satu maksudnya ID murid dah boleh menentukan nama murid, kod buku dah boleh menentukan kesemua atribut-atribut yang terdapat di dalam jadual buku. Okey. Kita pergi kepada langkah yang seterusnya. Proses yang seterusnya daripada 2NF okey kepada 3NF. Okey. So apa yang perlu kita lakukan? Cikgu tanya tu Nurin Rumah Hijau. Okey. Okey Nurin. Apa yang perlu kita lakukan Nurin? Okey.
daripada 2NF kepada 3NF. Boleh dekatkan sikit mic awak, Nurin? Mula-mula kita kena tengok ada tak kebergantungan fungsi transitif ke dalam tiga-tiga jadual tu. Okey, ada tak? Ada tak kebergantungan fungsi transitif? Macam mana awak nak kenal pasti? Okey, ketiga-tiga jadual ni ada tak kebergantungan fungsi transitif? Ada cikgu, dalam jadual buku. Okey, pada jadual buku sahaja. Iaitu sahaja. Okey. Iaitu ID kategori. Okey, ID kategori. Maksudnya ID macam mana tu, Nurin? Dapat ID kategori tu kita boleh pecahkan jadual buku kepada satu lagi jadual, iaitu jadual kategori. Okey. ID kategori, okey, boleh menentukan kategori. Okey, apa yang dimaksudkan dengan kebergantungan fungsi transitif? Okey, dalam jadual buku kita ada kunci, atribut kunci iaitu kod buku, dia boleh menentukan rekod-rekod, menentukan rekod yang terdapat dalam jadual buku. Tetapi dalam masa yang sama kita ada atribut bukan kunci yang boleh menentukan atribut yang lain yang terdapat di dalam jadual tersebut, iaitu ID kategori boleh menentukan kategori. Sebab apa? Okay, kalau ID kategorinya satu, okay, kita boleh menentukan apa kategorinya. Okay, kategori buku tersebut adalah ilmiah. Okay, kalau ID kategorinya dua, okay, dia punya kategori buku tersebut adalah novel. Okay, bagus Nuril. Okay, jadi kita pecahkan hanya pada jadual buku sahaja yang mempunyai kebergantungan fungsi transitif. Okay. Jadual yang lain telah berada dalam keadaan kebergantungan fungsi sepenuh. Okay. Jadi kita pecahkan hanya jadual buku kepada dua jadual yang baru, iaitu jadual buku dan jadual kategori. Okay. So sekarang ni adakah kesemua jadual yang ada ini dalam bentuk 3NF? Okey, Afiq? Afiq? Ya. Ya kan? Okey. Kita dah melakukan proses. Dia dah melakukan proses penormalan dengan sempurna. Okey, barulah kita boleh menjawab soalan. Ya. Apa soalan tadi? Soalan tadi kata apa? Tuliskan skema hubungan. Okey, sehingga 3NF. Maksudnya kita dah lakukan proses 3NF, apa dia punya skema hubungannya? Okay, skema hubungan dalam bentuk teks. Okay. Jadi awak kena bagi jawapan dalam bentuk teks lah, bukan dalam bentuk perwakilan grafik. Okay. Okay, Zul, boleh tuliskan ataupun bacakan apakah skema hubungan yang boleh ditulis berdasarkan jadual yang telah awak buat ni. Cikgu nak tanya siapa tu cikgu? Ada rumah merah ke? Okay, rumah kuning ke? Oh, rumah merah. Zulkarnain. Rumah merah. Okay, macam loading je tu. Zulkarnain. Oh, Zul dia tak dengar tu. Okay. Okay, kita pergi ke Nurin lah. Boleh Nurin? Mungkin ada sesiapa boleh bantu Zulkarnain. Afiq, okay. Afiq. Yeah. Alright, silakan Afiq. Okay, pertama jadual murid. Okay, jadual betul. Murid. Jadual murid. ID murid, KP, nama, okay, dan nama kita murid. Kita ada jadual murid. Okay, kemudian? Nama murid. Okey, kita ada ID murid. ID murid. Okey, kemudian? Betul. ID murid itu KP. Okey, KP. Okay, pastikan tulis KP. Untuk sebab kita tahu ID murid adalah kunci prima. Kemudian nama murid. Okey, kita ada nama. Okey, nama murid. Okey, apabila awak menulis atribut, okey, pastikan okey, sama dengan jadual yang telah ada yang telah awak buat proses penormalan. Okey. Okey, itu untuk muridlah. Jadi yang lain pun sama jugalah. Okey, kita ada buku. Jadi awak salin semula atribut-atribut yang terdapat dalam jadual dan awak kena tuliskanlah, okey,
sama ada dia kunci prima, okey, ataupun kunci asing ataupun kunci komposit. Okey. Okay. Zulkarnain, so, dengar ke Zulkarnain? Dengar. Okey, kalau dengar anggap okay. Kepala. Ah, okey. So, jadi kita tengok kat sinilah. Okey, dia punya jawapan dia. Okey, caranya sama saja. Okey, yang susahnya adalah awak nak pecahkan jadual-jadual ni kepada jadual yang lebih kecil, eh. Okey. Okey, ada apa-apa soalan tak nak tanya? Ada apa-apa soalan yang nak tanya kepada cikgu? Okay, berkaitan dengan skema hubungan. Okey, Zulkarnain macam nak tanya soalan je tu? Ah, Zulkarnain dia bukan tanya soalan, dia garuk kepala dia lagi, cikgu. Okey. Saya tahu apa yang pening sangat tu. Ya, saya. Ada apa-apa soalan tak nak tanya? Saya nak tanya aje. Saya nak tanya pasal ID kategori tu, cikgu. Kenapa dia KA dekat buku tu? Okey. Okey, ID kategori ni adalah KA, kunci asing. Okey. Kita tahu bahawa okey, kunci asing ini okey perlu ditulis dalam skema hubungan. Okey, sebab okey kunci asing ini dia menghubungkan okey antara satu jadual dengan jadual yang lain. Maksudnya contohnya dekat sini, awak tengok ID kategori. Okey, ID dalam jadual buku kita ada ID kategori. Okey, kod buku B21 Sains Komputer. Okey. So pengarangnya Amin. Okey. ID kategori kita nak tahu apa kan ID kategori buku sains komputer ni. Jadi nak tahu kita kena merujuk kepada jadual kategori. Oh, satu ni sebenarnya kategorinya adalah ilmiah. Okey. Okay, jadi itu sebabnya di dalam awak punya skema hubungan, awak kena tulis ID kategori ini sebagai kunci asing di dalam jadual buku. Buku. Okay, jangan sekali-kali tertinggal. Okey. Okey. So untuk peminjaman kita ada dua kunci di sini. Okey, kalau dalam satu jadual ada lebih daripada satu kunci, okey, kita namakan dia sebagai kunci komposit. Okey, untuk kunci komposit, penulisan dia adalah KPKA. Okey, so kita merujuk kepada kaedah yang terdapat di dalam buku teks lah. Okey. Dia awak tengok KPKA ni okey adalah kunci komposit. Okey, sebab dalam satu jadual dia ada lebih daripada satu kunci prima. Okey, ada apa-apa soalan lagi nak tanya? Berkenaan dengan skema hubungan ni. Skema hubungan. Ada siapa nak tanya soalan? Boleh onkan mic anda. Semua faham? Tak ada. Okey, semua jelas ya? Okey. Faham. Fahmi cukup yakin Tak ada. Okey, kalau semua jelas, kita pergi kepada soalan yang seterusnya. Silakan, cikgu. Okey, ini tadilah Ya. Yep. Okey, soalan yang seterusnya, dia kata lukis mana-mana dua jadual yang telah ternormal. Okey, jadi kita tadi ada empat kan? Ada empat jadual ni. Okey, awak boleh pilih mana-mana jadual yang telah ternormal. Okey, pada 3NF. Okey, cumanya kat sini selalunya kesilapan yang dilakukan oleh pelajar. Okey, pelajar dia tulis juga Okey, jadual murid, okey, jadual buku. Kemudian betul dah ada dua jadual. Okey, tetapi kalau awak tengok di sini, okey, pada jadual yang ni, okey, masih lagi wujud pengulangan data. Okey, ada A101, okey, berlaku pengulangan data di sini. Begitu juga okey dengan A102, okey, pengulangan data. Jadi pastikan bila awak melukis melukis semula jadual ini, okey, jadual-jadual ini okey tidak ada data yang berulang. Okey, jadi sebenarnya ada tiga orang je okey murid yang meminjam buku. Itulah sebenarnya tujuan kita melakukan penormalan. Kita nak okey meminimalkan kelewahan data. Okey, jadi ini pun sama juga. Okey, begitu juga dengan yang ni Sebenarnya dalam buku ni contoh data ada hanya ada dua je kategori. Kategori 1 dan 2. Rekodnya ada dua. Tetapi kalau yang ni yang belum kita buat proses penormalan, okey, ada sampai 5 5 rekod dan berlaku pengulangan. Jadi hati-hati apabila awak nak memberikan jawapan. Okey.
Okey, bagi soalan ni yang melibatkan penormalan ni, pengkalan data, okey, boleh juga ya soalan dia tanya tentang ERD ya, gambar rajah perhubungan entiti. Okey, awak perlu melukis jadual ERD. Okay, tapi awak nak lukis jadual ERD ni, apakah okey perkara utama yang perlu ada dalam nak melukiskan ERD tersebut. Okey, Hilman. Siapa? Fahmi dah angkat tangan tadi. Fahmi, okey, Fahmi, bagus Fahmi. Tadi dia kata dia kata senang semua tak ada soalan. Tanya dia cikgu. Lima perkara asas yang perlu ada pada ERD ialah entiti. Okey, entiti. Attribute. Kunci prima. Set hubungan. Set hubungan. Dan kekadinalan. Okey, jadi bila soalan minta awak lukiskan ERD, okey, kelima-lima perkara ini mesti kena ada. Betul ke cikgu jawapan yang diberikan oleh Fahmi itu? Betul, tepat sekali. Okay, boleh dapat. Baik, Fahmi. Okey. Jadi ini yang telah disebut oleh Fahmi tadi Jadi kalau tak ada kelima-lima perkara ni, okay, awak tak dapatlah markah penuh. Okey. Jadi soalannya kata kena lukis kan? Okay, jadi kita tengok gambar rajah yang telah dilukis Ini contohnya lah. Okey, ERD yang dilukis berdasarkan kepada soalan tadi. Okey, sebelum kita nak tengok gambar rajah ERD ni, cikgu kan? Kita nak berhenti rehat dulu sebab katanya Fahmi dia nak chill sekejap, nak minum ayam sat. Okay. Alright, kepada anda semua jangan ke mana, kita akan sambung kita punya kelas sains komputer selepas ini dalam Road to Success SPM 2020. Didik TV KPM. Didik TV KPM. Masuk ke kelas semua. Kita nak sambung balik kita punya sesi pembelajaran kita pada petang ini. Tapi ingat, kita belum menang lagi. Kita jaga kita dan sentiasa mematuhi segala SOP. Baik, cikgu. Jom kita sambung balik. Kalau kita tengok Fahmi pun dah lega dah. Tadi dia dah minum air semua kan. Fahmi, okey Fahmi? Okey. Sempoi. Okey, jom. Cikgu, kita sambung balik. Okey, Fahmi, kita sambung sikit lagi ya. Okey, tadi Fahmi dah sebut ada lima perkara yang perlu ada dalam melukis ERD. Okey, daripada gambar rajah yang ni, okey, cuba awak nyatakan lima perkara tersebut. Okey, yang mana satu dia punya entiti, dia punya attribute, dia punya set hubungan, dia punya kekadinalan dan dia punya kunci prima. Okey. Entiti dalam jadual ini ialah murid, murid, buku dan kategori. Dan kategori, okey. So ini entiti. Okey. Kemudian attribute dalam jadual murid ialah nama murid dan ID murid sebagai kunci prima. Okey, bagus. Terus sekali dah kena pasti kunci prima dan dia punya attribute. Okey, set hubungan pula. Set hubungan pinjam. Set hubungan adalah pinjam. Okey. Lagi? Satu je ke? Ada yang mempunyai. Okey, mempunyai. Bagus. Okey. Cikgu, Fahmi ni dia duduk depan sekali ke macam mana cikgu selalu dalam kelas? Oh, memang dia depan sekali. Oh, dia tak bagi chance orang lain duduk depan. Nak sorang. Okey. Dan akhir sekali apa, Fahmi? Kekadinalan. Kekadinalan. Okey. So, kekadinalan. Macam mana awak nak kenal pasti dia punya kekadinalan dia? Kekadinalan bagi murid dan buku ialah many to many. Many to many. Okey, cara macam mana awak nak baca dia punya kekadinalan ni, Fahmi? Seorang murid boleh meminjam banyak buku. Dan satu buku boleh dipinjam oleh ramai murid. Okey, bagus. Memang tepat bagus sekali. Bagus. Anak siapa lah ni? Okey. So, ingat bila kekadinalan, okey, awak kena baca dalam dua arah. Okey, daripada murid kepada buku. Okey, buku dan kepada murid kembali. So, dia punya kekadinalannya adalah banyak ke banyak. Banyak. So, satu lagi. Dia punya lagi kekadinalan dia. Pada jadual buku dan kategori. Okey, buku dan kategori. Macam mana awak baca dia punya kekadinalan dia? Satu buku mempunyai satu kategori dan satu kategori mempunyai banyak buku. Okey, bagus. Tepat sekali.
Jadi betul ke memang betul lah. Memang dapat markah penuh lah kalau awak lukiskan gambar rajah IRD seperti ini. Ini dia punya IRD ini dalam bentuk asas lah. Betul. Tetapi kalau awak nak kembangkan lagi, awak boleh lukiskan dalam bentuk yang sebegini. Ini. Okay. Betul cakap. Dan kalau kita nampak, Afiq Sora je tepuk tangan untuk kawan dia Fahmi. Okey. So, kita dah selesai lah proses penormalan. Okay. Jadi, kita nak pergi kepada tajuk yang seterusnya. Iaitu, cikgu. Iaitu pengaturcaraan. Mm-hmm. Okey. Untuk tajuk pengaturcaraan, awak perlu menguasai algoritma. Okay, yang terdiri daripada pseudo code dan carta alih, pemboleh ubah, pemalar dan jenis data. Okay, awak kena tahu bagaimana untuk istihar, membuat penetapan awalan dan menulis atur cara. Okay, dan juga yang ketiga, struktur kawalan. Okay, awak kena tahu untuk membezakan jenis-jenis struktur kawalan. Okay, jadi untuk menguji awak punya kemahiran ni, kita tengok soalan. Yes. Okey, ini dia. Okay, soalannya. Okey, rajah satu menunjukkan segmen atur cara bagi menentukan markah tertinggi bagi 5 murid di sebuah pusat tuition. Okey. Jadi di sini awak lihat ada dia punya bahan rangsangan dia. Okey, Afiq. Okey, cuba awak kenal pasti apakah kata kunci yang terdapat di dalam bahan rangsangan ni. Kata kunci. Kata kunci dia. Dia punya clue dia. Okay, dia punya tips menentukan dia. Menentukan markah tertinggi bagi 5 murid. Okey, menentukan markah tertinggi bagi 5 murid. Okey, walaupun awak tak tengok tak tengok lagi. Okey, dia punya atur cara dia, tetapi awak dah tahu dah. Okey, objektif atur cara ini adalah untuk menentukan markah tertinggi bagi 5 orang murid sahaja. Okey. Okey. Jadi kita tengok kepada soalan dia. Okey, soalannya adalah terangkan proses P. Okey, ada siapa nak cuba terangkan proses P? Afiq nak terangkan boleh juga Afiq. Okey, Afiq boleh teruskan Afiq. Terangkan proses boleh. P. Okey, tengok pada dia. Boleh. Itu dia bandingkan nilai markah. Okey, membandingkan nilai markah. Okay, kalau awak tengok dia punya peruntukan markahnya adalah 2 markah. Okey, bila awak bagi jawapan membandingkan 2 markah seperti tak lengkap, tak cukup lengkap jawapan yang diberikan. Okey. Mungkin tak ada huraian. Jadi, awak kena tengok dia membandingkan markah tu dengan apa. Okey, boleh cuba lagi, Afiq. You can do it, Afiq. Membandingkan nilai markah dirujuk terdapat daripada satu susunan. Okey, membanding. Lebih besar daripada markah tertinggi. Okey, betul. So, kalau kita tengok kat sini, perkataan membandingkan ni mesti kena ada lah. Okey, membandingkan nilai markah yang dirujuk yang terdapat dalam tata susunan. So kalau awak tengok kat sini, markah ini melibatkan tata susunan Jadi dia akan tengok markah di dalam tata susunan. Dan markah yang ada ni dia akan bandingkan dengan markah tertinggi semasa, yang terkini lah. So jadi kat sini apabila dia punya kata tugas dia terangkan, awak mesti kena jelaskan dengan jawapan yang terperinci, dengan lengkap. Tak boleh separuh-separuh. Markah pun nanti separuh. Apa yang Afiq terangkan tadi lah cikgu? Okey. Jadi jawapan yang diberikan oleh Afiq adalah betul? Betul, tepat sekali. Sampai hati Fahmi tak tepuk tangan untuk Afiq. Okey, kita tengok soalan yang seterusnya. Okey, seterusnya cikgu. Jom. Tentukan output bagi Q. Okey, sekarang tadi P kan? Sekarang kita tengok Q. Jadi awak rujuk kepada atur cara yang diberikan. Okey. Siapa nak cuba? Afiq, kita bagi kawan lain lah Afiq. Boy, dah betul dia dah nak jawab lagi. Okey, Nurin dah angkat tangan dah. Kita bagi ni lah. Nurin. Output dia markah tertinggi dalam kalangan 5 orang murid sama dengan 97.
Okey, betul. Tepat sekali. Sebabnya kita tengok pada ini, sebab dia nak buat perbandingan, merujuk kepada markah yang terdapat di dalam tata susunan markah ni tadi. Jadi yang tertinggi adalah 97. Okey. Jadi mesti kenalah dengan ayat yang lengkap, yang terdapat di dalam arahan pada atau cara tersebut. Okey, kita tengok soalan yang seterusnya. Okey, ini yang kita nak fokuskan sebab soalan ni 7 markah. Macam mana awak nak dapatkan 7 markah? Ya. Okey, apa soalan dia? Lukis carta alih bagi atau cara berikut. Okey. Jadi, kalau kita nak tengok di sini, macam mana nak lukiskan carta alih? Kita buat sedikit ulang kaji. Okey, tips tips melukis carta alih. Yang pertama, carta alih mesti kena ada mula dan tamat. Okey. Yang kedua, kita tengok kepada simbol, pastikan simbol yang digunakan adalah simbol yang betul. Okey, sama ada simbol input, apa simbolnya. Okey, proses dan output. Yang ketiga, para pelajar kena pastikan aliran anak panah. Mesti kena ada anak panah bukan garis Dan yang keempat, bagi struktur kawalan yang melibatkan sama ada struktur kawalan pilihan, ulangan ataupun jujukan, awak kena tengok dia punya logik dia. Kalau melibatkan struktur kawalan pilihan, awak kena tulis benar dan palsu. Ini antara tips yang perlu awak titik beratkanlah untuk melukis carta alih. Kita balik semula kepada soalan. Okay. Jadi kita nak lukis carta alih ni, dia mesti kena langkah demi langkah, satu per satu. Kita tengok cikgu akan guide awak, akan apa ni, pandu awak bagaimana nak melukiskan carta alih ni supaya awak boleh dapat 7 markah. Okey. Langkah yang pertama, apabila awak melihat kepada kepada atur cara, kita gunakan konsep IPO. Okey, apa yang dimaksudkan dengan IPO? Hilman. Hilman yang memakai earphone warna kuning, silakan. IPO bermaksud I itu input, P itu proses dan O itu ialah output. Okey, bagus Hilman. Okey, sekarang ni kita tengok pada atur cara. Okey, pada atur cara ni, cikgu telah pecahkan kepada 3 bahagian. Okey. Cuba awak kenal pasti. Okey, bahagian mana yang adalah input, proses ataupun output. Boleh Hilman, teruskan. Mana satu Hilman? Bahagian nombor satu tu kita boleh panggil dia input, dan nombor dua tu kita boleh panggil dia sebagai proses, dan yang ketiga tu output. Okey. Fahmi, setuju tak dengan jawapan yang diberi oleh Hilman tu? Tidak ke. Okey, kenapa pula tu? Kenapa Fahmi? Pasal apa? Sebab nombor satu tu ialah proses. Kenapa awak kata nombor satu tu proses? Sebab dia merupakan upukan nilai awalan. Betul, tepat Fahmi. Okey, sebenarnya kita tengok nombor satu ini adalah proses. Sebab apabila melibatkan umpukan nilai awalan, dia bukan input. Tetapi dia adalah proses. Ya, cikgu, saya rasa waktu dewan peperiksaan nanti kan, siapa duduk depan ke belakang Fahmi kan? InsyaAllah jaya sama-sama Fahmi InsyaAllah, mudah-mudahan. Okey, kita sambung pula. Okey, yang kedua adalah proses. Betul lah, yang kedua adalah proses. Yang ketiga adalah output. Okay, jadi awak kenal pasti dahulu dalam atur cara ni, yang mana satu input, proses ataupun output. Jadi dalam situasi ini hanya melibatkan proses dan output sahaja. Okey, kita tengok langkah yang kedua. Okey, pada langkah yang kedua, pada atur cara yang pertama ni, bahagian yang pertama ni, awak kena pastikan simbol yang sesuai digunakan. Okey, Afiq. Okey, apa simbol yang sesuai digunakan? Simbol yang sesuai ialah segi empat tepat je. Segi empat tepat. Betul sebab untuk proses kita gunakan segi empat tepat. Okey, jadi awak dah boleh melukis carta alih
pada bahagian yang pertama. Tapi jangan lupa, okey, mesti mula dengan simbol mula dulu. Okey, okay, jangan tiba-tiba je buat proses. Ingat tadi tip yang untuk mulkisah ta'lim, mesti kena ada mula dan tamat. Okey, jadi ada mula. Okey, jadi awak lukiskan simbol proses untuk memberi nilai umpukan awalan bagi markah yang melibatkan tata susunan dan pemboleh ubah yang lain. Okey. Okey, ini satu caralah. Kalau awak nak gabungkan sekali pun tak ada masalah sebab kesemua ini adalah proses. Kita pergi pula langkah yang ketiga. Okey, langkah yang ketiga, okey, kenal pasti, okey, struktur kawalan dan syarat, okey, pada atau cara yang kedua ni. Okey. Cikgu nak tanya kepada Zul Kanai ke yang mata semakin mengecik tu? Okey, Zul. Ah, gantuk eh. Kita nampak. Silakan Zul. Soalan ni dia gunakan struktur kawalan ulangan tu. Okey, struktur kawalan ulangan. Kenapa awak kata struktur kawalan ulangan? Sebab berdasarkan soalan ni, dia berdasarkan coding tadi tu, dia data tu dia akan berulang-ulang. Okey, kat mana? Kat bahagian mana yang menunjukkan bahawa berlakunya pengulangan? Sintak yang mana? Dekat gelung 4 tu. Bagus. Tepat sekali ya. So pada gelung 4 ni akan menunjukkan bahawa struktur kawalan yang terlibat adalah ulangan. Okey, kemudian okey, syarat. Okey. Tu Rusdina. Rusdina jawab ke? Rusdina. Ya, Rusdina. Okay, boleh pergi. Silakan. Ada berapa syarat dekat sini? Yang saya nampak tadi ada dua. Ada dua syarat. Kat mana syarat? Yang pertama di mana? Yang satu lebih kecil yang dengan bilangan markah. Okey, betul. Yang pertama. Ini syarat yang pertama, I lebih kecil daripada bilangan bil markah. Okay, kemudian ada lagi di mana? Markah I lebih besar daripada markah tertinggi. Okey. So ini syarat yang kedua. Okey. Jadi awak dah boleh ya melukis carta alif. Okey, yang mana? Okey, ada dua syarat, okey, dan melibatkan struktur kawalan ulangan. Okey, ini contohlah carta alif yang awak boleh lukis ya. Jadi ini syarat pertama. Okey, ini syarat yang kedua. So sebabkan ada gelung 4, okey, kalau awak tengok kat sini 4 akan berlaku pengulangan. Okey, jika syarat pertama ini benar, dia akan melakukan okey arahan yang ada di dalam ni. Tapi kalau syarat pertama palsu, okey, dia akan keluar daripada gelung 4. Jadi itu perkara penting yang awak kena tahulah. Okey. So selesai langkah yang ketiga. Ada apa-apa soalan tak? Boleh faham ke dia punya proses-proses untuk awak melukis ya carta alif. Ha, ada siapa-siapa nak tanya? Ha, Fahmi okeylah kot. Okey. Ya. Ha, Zulkarnain semua okey, Hilman, okay, Syafika. Kita pergi. Semua okey ya. Penonton-penonton kat rumah ada soalan sila angkat tangan. Tak ada cikgu. Nampaknya semua faham ya petang-petang ni. Okey, kita tengok langkah yang seterusnya iaitu langkah yang keempat. Okey. Langkah keempat, okay, awak kena kenal pasti hasil yang dipaparkan dan simbol yang digunakan. Okay, siapa nak cuba? Afiq. Afiq angkat tangan. Simbol untuk proses ni segi empat selari. Okey. Simbol segi empat selari. Kenapa segi empat selari? Sebab ini ialah output. Okey, dia melibatkan output. Output. Jadi maksudnya kita nak daripada arahan sini nak memaparkan output hasil bagi markah yang tertinggi. Jadi simbol yang digunakan adalah segi empat selari. Okey. Jadi awak dah selesai daripada langkah pertama sampai langkah yang keempat. Jadi kita boleh gabungkan. Okey, carta alih awak. Okey, daripada mula, okey, awak buat umpukan nilai awalan untuk proses. Kemudian ada melibatkan struktur kawalan ulangan. Okey,
Dan akhir sekali, kita paparkan output. Jadi sebenarnya, semua dia punya jawapannya berada di dalam bahan rangsangan yang diberikan. Okay. Awak hanya tukarkan sahaja daripada atau cara kepada carta ahli. Awak tak perlu untuk memikirkan ya dia punya coding. Okey, hanya tukarkan sahaja. Okey. Seterusnya, kita tengok untuk bahagian C tadi soalan suruh melukis carta alir. Okey, yang seterusnya ubah suai. Okey, dan tulis semula atau cara dalam rajah 1 untuk menentukan markah terendah. Okey, tadi markah tertinggi. Okey, sekarang ni markah terendah. Okay, dia tak suruh awak buat awak buat apa ni? Carta alir. Tetapi awak menulis semula atau cara ni. Modify sahaja. Okey, siapa nak cuba? Okey, Zulkarnain. Okey, bagus Zul. Aktif Zul petang-petang ni. Okey, silakan Zul. Soalan dia minta markah terendah kan. So okay, daripada coding tu, markah tertinggi tu kita tukar kepada markah terendah. Okey, markah tertinggi awak tukar kepada markah terendah. Terendah. Okey. Kemudian? Lepas tu kan coding tu ada tulis markah tertinggi sama dengan negatif 1. Lepas tu kalau markah terendah kita tukar kepada 101. Okey, kenapa 101? Sebab logiknya kita tahu grade peperiksaan markah mesti match dia paling boleh pun kita dapat 100. Takkan dapat 101. Okey. So maksudnya awak beri umpukan nilai awalan. Okey, maksudnya untuk markah terendah kita membuat umpukan nilai awalan yang paling tinggi. Okey, kalau markah tertinggi kita akan ambil umpukan nilai awalannya yang paling rendah. Ya, itu tips dia. Okey, bagaimana awak nak memahamkan atau cara ni. Okey, apa lagi? Apa lagi yang perlu dia buat pengubahsuaian? Dekat if tu. Okey, bahagian if. Okey, apa yang awak nak buat pada bahagian if ni? Kita tukar simbol dia jadi lebih kecil. Okey. Okey, tadi kalau untuk dapatkan markah tertinggi, okey, markah yang terdapat di dalam tata susunan ini, okey, perlu dibandingkan lebih besar daripada markah tertinggi. Jadi untuk terendah, kita hanya tukarkan sahaja simbol lebih besar kepada lebih kecil. Lebih kecil. Kemudian? Ya, Ustaz. Itu sahaja. Itu saja. Okey, jadi kena pastikanlah semua pemboleh ubah markah tertinggi ini okey kena ditukarkanlah markah terendah kepada markah terendah. Terendah. Okay, jadi senang je. Dah satu boleh dapat cikgu 5 markah. Wah, wow, ya. Okey. Alright, terima kasih cikgu. Nampaknya jadi, kalau kita orang kata nak sambung, banyak lagi cikgu, tapi insya-Allah apa yang cikgu telah mengajar kepada anda semua harap dapat membantu anda sewaktu hari peperiksaan nanti. Cikgu, mungkin boleh membuat sedikit kesimpulan mengenai subjek kita, cikgu? Okey. Kesimpulannya pada petang ini. Okey, jadi kalau kita tengok yang kita hanya boleh fokus kepada bahagian B, tetapi sebenarnya kalau awak menguasai apa faham apa yang kita belajar tadi, apa yang kita bincangkan tadi, baik, ia akan membantu untuk awak menjawab soalan-soalan pada bahagian A, okey, pada topik yang sama. Insya-Allah, cikgu. Insya-Allah. Dan cikgu mungkin ada sedikit ucapan kepada calon-calon SPM yang mengambil subjek ini, cikgu. Silakan. Okey, pesanan terakhir saya. Okey. Ini dia. Okey, selamat pendek saja, ringkas saja dah petang-petang ni. Okey, jadi kepada semua calon SPM yang mengambil subjek sains komputer, okey, selamat menduduki peperiksaan. Okey, jawab soalan dengan tenang. Itu paling penting. Jawab soalan dengan tenang dan yakin. Okey. Jadi, buatlah yang terbaik. Semoga awak berjaya memperolehi A+. Cikgu doakan. InsyaAllah. Terima kasih, cikgu. Dan kita juga ingin mengucapkan terima kasih banyak-banyak kawan-kawan kita daripada Batu Gajah semua. All the best, guys.
Alright, insyaAllah semua akan mendapat keputusan yang cemerlang, bukan saja bagi subjek ini dan juga bagi subjek-subjek yang lain. Okey, insyaAllah kita jumpa nanti. Okey, dan kepada anda semua, terima kasih kerana telah setia bersama dengan kami selama 1 jam 30 minit ini bagi subjek Sains Komputer. Dan juga saya mewakili produksi RTS mengucapkan all the best kepada anda semua dan akan mendapat keputusan A+. Amin. Cikgu, sekali lagi terima kasih. Okay. Dan saya Akmal Nazri. Kita jumpa lagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Didik TV KPM. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Rosma binti Kasim, ibu kepada Nurusdina binti Azhar, ingin mengucapkan selamat menduduki peperiksaan SPM tahun 2020 buat anak saya dan semua calon SPM tahun 2020. Semoga dipermudahkan menjawab soalan peperiksaan dengan tenang dan semoga berjaya. Amin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya ibu kepada Yazid Zakar Hakim bin Yusuf Zaki dari kelas Sains Komputer dari Sekolah Menengah Kebangsaan Sultan Yusuf Batu Gajah Perak. Pada hari ini, saya mengambil kesempatan untuk menyampaikan kata-kata semangat kepada anak anda dan pelajar, anak anda Yazid dan pelajar-pelajar SPM bagi sesi 2020. Semoga anak anda Yazid dan pelajar-pelajar SPM 2020 yang mengambil subjek mata pelajaran Sains Komputer yang akan menjalani peperiksaan kertas tersebut pada 25 Mac 2021 dipermudahkan ketika menjawab soalan tersebut dan mendapat keputusan yang cemerlang dalam peperiksaan SPM khususnya bagi subjek mata pelajaran ini iaitu Sains Komputer. Sekian, terima kasih. KPM.